tradisional merupakan salah satu elemen penting dalam warisan budaya sesebuah bangsa. Pakaian tradisional bukan sahaja boleh dipakai setiap hari atau dalam majlis tertentu tetapi juga ia melambangkan identiti, nilai estetika dan sejarah bagi sesebuah kaum. Terdapat pelbagai kaum di Malaysia seperti Melayu, Cina, India, Iban dan Kadazan Dusun yang mempunyai pakaian tradisional tersendiri yang kaya dengan simbolik dan makna tersirat. Jadi, pembentangan kami pada hari ini akan membentangkan keunikan dan kepelbagaian pakaian tradisional dalam kalangan masyarakat di Malaysia. Pakaian tradisional kaum Cina mencerminkan kekayaan budaya dan sejarah masyarakat kaum Cina di Malaysia. Berikut adalah beberapa contoh pakaian tradisional kaum Cina di Malaysia. Antaranya ialah cheonsam. Cheonsam sering dipakai di majlis-majlis yang bersesuaian mengikut peredaran zaman seperti majlis pernikahan dan tahun baru Cina. Terdapat pelbagai jenis cheonsam, namun pada asalnya pakaian tradisional Cina ini berlapis-lapis serta penuh dengan sulaman benang emas dan sutera. Manakala pakaian tradisional Cina bagi kaum lelaki pula ialah changshan. Changshan ialah pakaian tradisional yang diperkatakan berbaju panjang. Ia sama seperti chongsam, namun ia khas untuk lelaki. Ia berasal dari pinyin changshan pada zaman dahulu. Pakaian tradisional ini sering digayakan di majlis-majlis tertentu dan dipakai oleh golongan-golongan atasan. Pakaian tradisional kaum Kadazan Dusun di Sabah mempunyai keunikan tersendiri yang mencerminkan budaya dan warisan mereka. Berikut adalah jenis-jenis pakaian tradisional lelaki dan wanita kaum Kadazan Dusun. Pakaian lelaki kaum Kadazan Dusun yang pertama adalah gau atau baju lengan panjang. Baju tradisional berwarna hitam biasanya diperbuat daripada kain baldu atau kapas. Dihiasi dengan sulaman, benang di bahagian lengan, leher dan hujung baju. Yang kedua adalah kain siga. Siga adalah kain kepala tradisional yang dililit seperti tengkolok. Biasanya diperbuat daripada kain tenunan tradisional. Yang ketiga pula adalah seluar, sova. Seluar panjang hitam yang dipakai bersama baju gaung ada juga dihiasi meringkas di bahagian tepi seluar tali pinggang atau bengkung perak kadang-kadang daripada logam lain digunakan sebagai hiasan dan juga untuk mengikat baju kain pakaian wanita kaum Kadazan dusun adalah yang pertama siwanga baju wanita lengan pendek berwarna hitam dihiasi dengan dengan sulaman emas atau benang perak kadang-kadang dipakai dengan kain dalam yang berwarna terang. Yang kedua adalah tapi iaitu kain sarung. Kain panjang berwarna hitam yang dililit di pinggang mirip kain sarung dihiasi dengan manik, sulaman atau tenunan berwarna cerah. Yang ketiga pula tali pinggang perak. Diperbuat daripada kepingan perak atau logam lain, kadang-kadang disusun bertingkat. Simbol status dan keagungan. Yang keempat adalah tangkong. Manik atau perhiasan leher dan dada. Kadang-kadang ditambah dengan perhiasan seperti gelang tangan atau anting-anting. Tahukah -anting. anda sebelum kurun ke-20, wanita Melayu hanya memakai kain kemban sahaja. Setelah kedatangan Islam, mereka mula memakai baju kurung yang sopan. Baju kurung lazim dia diketahui sebagai baju jenis longgar dan labu. Kadang-kadang hingga ke lutut juga. Dan dipadankan dengan kain panjang yang berlipat tepi. Baju tersebut meliputi seluruh tubuh badan, memperlihatkan wajah dan tangan sahaja. Sangat sinonim dengan cara pemakaian Islam. Baju kurung boleh dipandangkan dengan kain tradisional seperti songket dan batik digandikan dengan selendang atau tudung kepala. Baju kurung sesuai dipakai dalam majlis-majlis formal atau urusan rasmi. Pakaian tradisional bagi kaum lelaki Melayu ialah baju Melayu. Pakaian Melayu merupakan kemeja lho yang dipakai dengan seluar panjang. Pakaian ini selalunya dipadankan dengan kain samping yang diikat di bahagian pinggang dan bersongkok di bahagian kepala. Baju Melayu bagi rakyat Malaysia terbahagi kepada dua jenis, iaitu potongan teluk belanga dan potongan cekak musang. Potongan tersebut merujuk kepada cara jahitan pada leher baju tersebut. Baju teluk belanga biasanya terkenal di kawasan selatan Malaysia. Potongan teluk belanga potongan te uh, leher dijahit secara sulaman. Manakala potongan cekak musang lebih terkenal di kawasan tengah dan utara Malaysia. Potongan cekak musang iaitu bahagian penutup atau rumah butangnya bertindan. Pakaian sempena perayaan di Pavali juga dikenali sebagai Diwali. Ia memainkan peranan penting dalam mencerminkan budaya, tradisi dan semangat perayaan masyarakat India. Pakaian tradisional lelaki dikenali dengan kurta dan doti atau vesti. Kurta ialah baju labuh yang dipadankan dengan doti. Kain yang dipinggang atau vesti. Kain putih selalunya dipakai oleh lelaki di India Selatan. Selain itu, Sherwani juga pakaian rasmi berbentuk kot panjang dengan rekaan yang mewah dipakai bersama seluar curidar ada juga pakaian sejenis jubah dan seluar panjang kombinasi yang lebih moden tetapi masih mengekalkan elemen tradisional Pakaian tradisional wanita pula dikenali dengan sari iaitu kain panjang selalunya 5 hingga 9 meter yang dililit di badan dengan pelbagai gaya biasanya dipakai bersama blouse, choli Selain itu, salwar kamis yang merupakan pakaian yang terdiri daripada baju panjang, kamis, seluar longgar salwar dan selendang uh, dupato. Ada juga pakaian sejenis lehenga choli iaitu skirt labuh, lehenga dipadankan dengan blouse dan dupato yang sering dipakai oleh wanita muda semasa majlis atau sambutan besar. Secara keseluruhannya, pakaian tradisional merupakan lambang identiti warisan budaya dan sejarah bagi satu kaum. Pakaian tradisional bukan sahaja mencerminkan keunikan dan kepelbagaian budaya dalam masyarakat Malaysia. Malah memainkan peranan penting dalam menyatu padukan rakyat melalui penghargaan terhadap warisan masing-masing. Oleh itu, amat penting untuk kita memelihara dan mematapatkan pakaian tradisional agar tidak dilupakan oleh generasi akan datang. Itu sahaja pembentangan daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.